Assalamualaikum guys. Lama tak mancing sebab puasa kan. So hari ni cubalah untuk pancing. Lama tak pancing kan. Pasal puasa ni susah nak pancing. So hari ni ada kesempatan sikit lah. Untuk pancing. Gunakan pensel dengan mesin baru. Pindah spot guys. Strike. Toman guys. Toman. Aku tak kumpau. Lama tak kena toman guys. Toman guys. Toman curut. Ini keharuan tadi. Toman guys. Okay guys, thank you. Go gula. Alhamdulillah guys, rezeki bulan puasa guys. Saya pakai ni. Alhamdulillah rezeki bulan puasa. Alhamdulillah guys. Sebagai Kevlar eh. Pakai Kevlar. Try seko lagi. Lama tak kena toman guys. Gigil. Dia tanam tali guys. Ikan toman tadi kecil je tapi kuat tau. Drag cari tadi. Ikan toman ni kecil je kan. Tapi dia punya pergi tu. Mantap. Guys, ada centrifugal lah sini. Di sini saya pakai brake centrifugal dengan magnet.
Okey, ini set kepada 2. Dan ini saya set kepada 1.5. Hujan lah pula. Hujan lah guys. Hujan lah guys. Sudah spot guys, sudah hujan lah guys. Hujan. Hujan lebat guys. Kena balik hujan lebat. Hujan lebat guys, balik.